Wan Saiful Sultan ada usaha kumpul SD daripada ketua bahagian. PH Wilayah Persekutuan sedia semuka dengan AMNO bagi selesaikan kemelut. Program Budi 95 akan bantu kekang ketirisan dan penyelewengan subsidi kerajaan. TPR SPRM ditahan berkait kes dadah bebas dengan jaminan polis hari ini. Pesuruh Jaya Polis Sarawak ingatkan golongan muda tidak pandang ringan gurauan keterlaluan. Pakar dedah siasatan SPRM terhadap Tun M berkait pemilikan aset luar negara tidak bermotifkan politik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Ahli Majlis Tertinggi Bersatu Wan Saiful Wan Jan mengesahkan terdapat usaha mengumpul akuan berkanun SP daripada Ketua Bahagian Menjelang Perhimpunan Agong Tahunan PAT Parti pada 9 September lalu. Lapor Malaysia Kini Ahli Parlimen Tasik Gelugur itu berkata, naratif itu diputar belit pihak tertentu untuk mencemarkan niat sebenar. Wan Saiful berkata, beliau dijadualkan menghadap lembaga disiplin hari ini. Katanya, bukan seperti yang dimanipulasi sesetengah pihak dan ini akan diperjelaskan kepada lembaga disiplin. Satu mesej tular WhatsApp mendakwa Wan Saiful dipanggil menghadap lembaga disiplin bersatu di bawah perkara 23 perlembagaan parti itu kerana didakwa mengumpul SD bagi mendesak timbalan Presiden Hamzah Zainuddin menggantikan Muhyiddin Yassin menerajui bersatu. Dilaporkan hanya beberapa jam sebelum ucapan dasar Muhyiddin pada PAT Bersatu 122 daripada 169 ketua bahagian makan tengah hari 5 km dari pusat convention ideal tempat perhimpunan itu diadakan. Pakatan Harapan PH Wilayah Persekutuan sedia bersemuka AMNO Batu bagi menyelesaikan kemelut antara mereka kata seorang pemimpin. Yesusland bahagian AMNO itu memutuskan hubungan dengan gabungan tersebut selepas mendakwa tidak dilayan secara adil. Bercakap kepada FMT Timbalan Pengerusi PH Wilayah Persekutuan Azman Abidin berkata, pihaknya sedia mengadakan pertemuan empat mata dengan Ketua AMNO Batu Gula Musafar Gula Mustaqim bagi mencernihkan keadaan. Beliau berkata, kerjasama pihaknya dengan AMNO wilayah persekutuan termasuk bahagian batu sebenarnya masih baik dan dalam proses untuk menyelesaikan isu dibangkitkan parti itu. Pada 17 September lalu, FMT melaporkan Ketua UMNO Batu Gula Muzaffar menjelaskan keputusan dibuat sebulat suara Biro Politik kerana PH gagal menunaikan janji memberikan satu daripada enam sub MPP di bahagian berkenaan kepada pihaknya sebagaimana pekerliling diputuskan Biro Politik Bahagian Berkenaan. Mengulas dakwaan tiada rundingan kerjasama politik menghadapi PRU 16 Azman yang juga Ketua PKR Wilayah Persekutuan berkata, perkara itu akan dilaksanakan apabila tiba waktunya. Ahli Majlis Pimpinan Pemuda Jalex Lee berkata, Program Budi 95 akan membantu mengekang ketirisan dan penyelewengan subsidi kerajaan berbanding subsidi menyeluruh petrol yang terdedah salah guna. Katanya dalam satu kenyataan, harga menyeluruh RM2.5 seliter bagi RON95 mengakibatkan kumpulan kecil individu mengeksploitasi sistem melalui penyeludupan secara sistematik. Lee berkata Budi 95 merupakan langkah tegas kehadapan oleh Putrajaya untuk melaksanakan reformasi fiskal yang bermakna sambil menyelaraskan semula subsidi kerajaan kepada tujuan asalnya iaitu disalurkan kepada rakyat Malaysia, terutamanya mereka yang memerlukan. Beliau berkata syarat penggunaan MyCard untuk membeli RON 95 berserta kelayakan 300 liter sebulan memastikan rakyat akan terus mendapat manfaat subsidi sambil membendung penyelewengan dan rasuah secara sistematik. Li mengulas kebimbangan Budi 95 boleh menyebabkan ketirisan petrol RON 95 bersubsidi yang akan dijadual pada harga runcit RM1.99 selita bermula 30 September ini. Seorang timbalan pendakwa raya TPR Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang ditahan bagi membantu siasatan berkaitan kes dadah dibebaskan dengan jaminan polis hari ini. Lapor Berita Harian Ketua Polis Putrajaya Aidy Syam Muhammad yang dihubungi berkata suspek akan dibebaskan selepas tempoh perintah reman 3 hari terhadapnya tamat hari ini. Katanya, polis juga sudah merujuk kertas siasatan kepada pihak pendakwa raya semalam dan masih menunggu arahan selanjutnya. Media semalam laporkan seorang TPR yang baru seminggu bertugas di SPRM ditahan dipercayai terlibat kes dadah. SPRM dilaporkan berkata, pegawai itu ditahan di rumahnya dan hasil pemeriksaan menemui bahan terlarang di syaki dadah. Pesuruh Jaya Polis Sarawak Mancha Atta berkata, golongan muda diingatkan agar tidak memandang ringan kurauan keterlaluan sesama rakan kerana ia boleh dianggap perbuatan buli dan memberi kesan teruk terhadap masa depan pelajar. Beliau berkata, walaupun insiden di Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Miri yang tular di media sosial baru-baru ini diklasifikasikan sebagai tiada tindakan lanjut, Susulan mangsa serta keluarga enggan meneruskan laporan. Polis tetap memandang serius kejadian itu. Beliau berkata, kertas siasatan telah dibuka dan semua pihak termasuk mangsa, ibu bapa serta rakan-rakan terlibat dipanggil untuk memberi keterangan. Manakala mangsa turut menjalani pemeriksaan perubatan yang mengesahkan tiada kecederaan. Pada masa sama beliau meminta orang ramai agar tidak merakam serta menyebarkan video insiden sedemikian kerana ia hanya menggalakkan budaya negatif dalam kalangan pelajar. Sementara itu Ketua Jabatan Siasatan Jenayah JSC Sarawak, SAC Lim San Aik berkata, walaupun mangsa dan bapanya memutuskan tidak meneruskan kes polis tetap akan merujuk hasil siasatan kepada timbalan pendakwa raya untuk tindakan lanjut. Siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM terhadap bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berhubung pemilikan aset luar negara tidak bermotifkan politik. Lapor Sinar Harian Pakar Kriminologi Kasim Nur Mohamad berkata, Sebelum ini SPRM rekodkan kadar sabitan kes rasuah melebihi 80% sekaligus menolak dakwaan kononnya siasatan yang dijalankan hanya bermotifkan politik. Menurutnya rekod SPRM sebelum ini menunjukkan siasatan melibatkan pemimpin kerajaan dan pembangkang termasuk Najib Razak, Lim Guan Eng, Bong Moktar Adidin, Muhyiddin Yassin, Ismail Sabri Yaakob dan Allahyarham Daim Zainuddin Mengikut undang-undang SPRM hanya berperanan menjalankan siasatan manakala keputusan untuk mendakwa terletak di bawah bidang kuasa Jabatan Peguam Negara AGC Beliau berkata awal tahun ini dua anak tun M iaitu Mirzan dan Mohsani turut dipanggil SPRM untuk mengisytiharkan aset masing-masing bernilai 246 juta dan lebih 1 bilion. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.